Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kumpulan Sukses. Saya Syazwan bin Salim dari Pusat Wilayah Arau. Saya Azimah binti Abdul Walak dari Pusat Wilayah Pulau Pinang. Saya Asbiawati binti Abdul Jalil dari Pusat Wilayah Pulau Pinang. Saya Jazmi Dede bin Abdul Jalal daripada Pusat Wilayah Pulau Pinang. Saya Muhammad Bahtiar bin Muhammad Nur dari Pusat Wilayah Pulau Pinang. Dan terakhir sekali saya Khairul Anas bin Abdul Ghani dari Pusat Wilayah Pulau Pinang. Hari ini kami akan tajuk pembentangan pada hari ini adalah tugasan JOW 359, 353 dan 459 iaitu teori pengembangan organisasi. Selepas itu izinkan saya untuk menceritakan latar belakang Dekapex. Pada asalnya Dekapex merupakan sebuah perniagaan yang diwujudkan untuk membantu Persatuan Desa Siswa iaitu Kolej Kediaman menambah pendapatan sampingan bagi menampung projek-projek desa yang dijalankan sepanjang tahun. Tahun pertama beroperasi, hasil keuntungan yang diperolehi membolehkan Desa Siswa Tekun pada ketika itu menjalankan program pengantarbangsaan di negara Indonesia buat pertama kalinya. Dan pada asalnya juga Dekapex dikenali dengan nama Roti Impit Tekun, di mana produk utama asalnya Dekapex dikenali dengan nama Roti Impit Tekun. Namun setelah beberapa ketika apabila ditampuk kepimpinan Desa Siswa tidak menunjukkan minat terhadap perniagaan ini, barulah mereka mengambil alih secara total dengan melakukan penjenamaan dan ubasan jenama. Maka melalui perbincangan bersama dengan partner mereka, mereka menamakan Roti Impit Tekun ini kepada Dekapex. Melalui saat itu, bersungguh-sungguh mereka menaikkan nama Dekapex ini dan mencuba nasib dengan pelbagai cara untuk mendapatkan pelbagai kemudahan universiti supaya memudahkan urusan perniagaan. Namun sudah tentu ada perkara yang mereka berjaya perolehi dan ada juga yang tidak. Mereka masih ingat saat pertama kali mereka mencuba mendapatkan dataran usahawan. Pada ketika itu mereka tidak di tahun pertama di USM mereka gagal mendapatkan tempat tersebut. Namun ianya tidak mematahkan semangat Dekapex untuk terus berusaha sehinggalah ke hari ini. Untuk pembentangan seterusnya saya menyebut Encik Jazmi Daniel. Sekian, terima kasih. Baiklah, sekarang saya akan menerangkan mengenai kos bahan mentah. Kos bahan mentah, penggunaan bahan mentah yang tinggi. Ini adalah berlakunya pembaziran jika kita menggunakan kos bahan mentah yang tinggi. Dan stok penyimpanan bahan mentah jauh dari premis perniagaan. Mereka perlu mengambil barang itu jauh dan memerlukan belanja untuk pergi balik mengambil barang tersebut di store. Dan kemudian cost stability. Kami telah membuat analisis dan berbual sewa termasuk api dan air RM400. Gaji pekerja RM10,000 sebulan. Sewa peralatan chiller RM80. Insurans pekerja. Dan akhir sekali, isu penetapan harga produk. Dekapex perlu menyelaraskan harga mengikut harga shilling yang ditetapkan oleh pihak USM dan perlu bersaing dengan premis yang menjalankan jenis perniagaan yang sama di luar yang pihak USM telah meletakkan had limit harga yang rendah kerana pasarannya untuk student, untuk pelajar universiti. Dan seterusnya, jenis perubahan yang dilakukan pada syarikat. Sekarang saya akan menerangkan mencari pembekal yang mampu memberikan harga yang terbaik dan mencari stok penyimpanan bahan mentah yang paling hampir. Ini adalah cara untuk melakukan penjimatan dalam kos bahan dan tempat penyimpanan stok ini. Dan seterusnya, langkah penjimatan dipraktiskan dalam mengurangkan possibility. Dan akhir sekali, membagaikan produk dan promosi bagi menampung harga shilling yang ditetapkan oleh pihak USM. Dan seterusnya, saya akan mendengarkan ahli kumpulan saya, Bahtiar. Baiklah, yang seterusnya adalah model yang digunakan. Bagi kumpulan kami memilih model umum perubahan terancang. Dalam model ini terdapat 4 elemen. Elemen yang pertama sekali ialah kemasukan dan kontrak. Dalam elemen yang pertama ini, kita boleh lihat pemilihan awal data, di mana di sini kita akan menilai permasalahan organisasi tersebut. Yang kedua ialah diagnosis. Diagnosis ini pula adalah senarai pemilihan ataupun senarai
senarai analisa yang kita pilih untuk membantu merubah organisasi tersebut. Yang ketiga ialah merancang dan melaksanakan perubahan. Iaitu di sini kita boleh lihat kita merancang dan juga melaksanakan senarai-senarai perubahan yang bakal kita lakukan dalam organisasi. Yang terakhir sekali, elemen yang terakhir ialah penilaian dan membudayakan perubahan. Di sini kita akan lihat dari bentuk intervensi yang kita pilih tadi, kita nilaikan semula dan kita tengok macam mana dia boleh membudayakan perubahan dalam organisasi. Slide seterusnya. Bagi cara kutipan data pula, di sini kumpulan kami memilih kaedah temu bual. Di sini kami menemu bual pengusaha dan juga pekerja DKP itu sendiri. Okey, di sini Dr. boleh lihat keadaan di dalam firma ataupun premis DKP. Okey, antara soalan-soalan temu bual yang kami utarakan kepada pengusaha adalah berikan maklumat terperinci sejarah pembangunan perniagaan DKP. Di mana ia bermula dan bagaimana ia bermula. Okey. Okey, untuk seterusnya reka bentuk intervensi, saya persilakan sahabat saya. Seterusnya kita masuk kepada reka bentuk intervensi, iaitu di mana terdapat 3 yang kami simpulkan di sini, iaitu pertama organisation design, di mana syarikat KAPIK merupakan pemilikan tunggal, iaitu dimiliki oleh Encik Syafiq. Seterusnya iaitu integrate strategic change, iaitu berkolaborasi dengan Pusat Keusahawanan dan Asasiah USM, di mana syarikat KAPIK telah menjalankan usaha sama dengan Pusat Keusahawanan bagi meneruskan ataupun memajukan lagi perniagaan DKP. Seterusnya iaitu culture change, di mana syarikat KAPIK telah menambah baik ataupun perlu menambah baik dari segi keterampilan, iaitu kaki tangannya. Dari segi sebagai contoh kita kata macam pakaian seragam lah. Okey. Seterusnya kita sambung kepada cadangan, Doktor. Okey, dalam konteks cadangan, syarikat sukses telah memilih kepada 4 isi, iaitu pertama meningkatkan promosi jualan, di mana promosi jualan adalah salah satunya perkara yang perlu dilakukan oleh syarikat KAPIK untuk meningkatkan lagi jualan dan dengan cara memperbanyakkan iklan. Seterusnya memperluaskan kawasan perkhidmatan, sebagai contoh iaitu delivery system. Seterusnya menambah baikkan ruang premis. Kalau kita lihat sekarang ini ruang premis di KAPIK kita agak kecil lah, tetapi dengan menambah baikkan ruang premis, syarikat mampu bergerak ke lebih harapan. Dan yang terakhir iaitu menambah baik keterampilan kaki tangan. Seterusnya saya serahkan kepada ahli seterusnya. Okey, daripada maklum balas responden, isu penetapan harga produk dalam temu bual yang dijalankan bersama pengusaha di KAPIK, isu pengkosasan utama yang dihadapi adalah isu dari segi penetapan harga produk. Di samping itu, maklum balas yang diterima lain ialah isu kos penggantian pekerja, di mana pekerja yang bekerja di DKP ini adalah terdiri daripada pelajar dan mereka bekerja separuh masa dan sambil belajar. Seterusnya. Okey, ini adalah di antara menu-menu yang ditawarkan oleh KAPIK. Terdapat rocking beef, serta rocking chicken burger dan juga beberapa dessert seperti kek yang kepelbagaian daripada mana-mana kedai yang di luar. Okey, dia ada hot chocolate serta beberapa beverage iaitu minuman seperti kopi dan lain-lain. Termasuk yang terkini, KAPIK menawarkan chicken wings serta sos istimewa. Okey, seterusnya di sini adalah gambar kumpulan kami bersama dengan pengusaha KAPIK Muhammad Syafiq. Sekian daripada kumpulan kami. Terima kasih.